Sukan Sarawak bagi musim ini, ini adalah rombakan yang dapat kita lihat. Inilah yang penentuan di antara pasukan Sarawak. Oleh Uci Apa bagi memantu pasukan Sarawak United musim. Perlawanan baru ketika ini. Kedah sekarang ini dijatuhkan pula di situ Dennis Buschning, pemain daripada Jerman. Antara 1-2 yang dapat dirampas permainan pada ketika ini, dapat dirampas serangan Syafiq antara ke tengah yang dilakukannya kepada Arif Fahad. Tapi dapat sebagai pasukan Kedah dalam perlawanan ini. Dia Kedah terkandas lagi. Morris nampaknya kembali di posisi bahagian tengah ataupun midfield. Buschning, cubaan sebagai percuma diberikan kepada pasukan Sarawak. Oh, satu kesalahan yang dilakukan di situ oleh Boris Kok, pemain daripada Kemboja. Ini melengkapkan kota pemain Asia pasukan Sarawak United. Gerakan daripada Amir Saidin di sebelah kiri sekarang ini hantar. Dennis Buschning diasak hantaran ke tengah, tetapi Jang Sowon berada di Sarawak menerusi Boris. Kita melihat kepada pertukaran pemain yang kekal dengan 5 pertukaran pemain untuk terlalu laju. Satu antaran ke dalam, ke dalam kawasan kotak penalti. Pergerakan bola yang sedikit lambat itulah menyebabkan tidak dapat melepaskan rembatan yang tepat ataupun timing yang tepat untuk melakukan. Bila bola terkena pengadil, sudah pastilah bola yang terakhir diambil kira. Gunakan tendaga yang masih lagi segar untuk memberikan ancaman ke atas bilap yang dilakukan oleh Sarawak United. Oh, tetapi yang kedua dilayangkan kepada Boris Kok, pemain daripada Kemboja. Kita lihat bagaimana dia menarik Al Hafiz dari belakang. Yang kedua untuk perlawanan pada malam ini, pada minit yang ke-72. Kedah, Francis Kone tidak dapat melepaskan rembatan yang dapat disekat tadi. Satu lagi hantaran ke dalam kawasan kotak dapat dicuri agak lambat sedikit Abdul Rahim, yang dapat dicuri oleh Dishima Mahan. Itulah 4 minit yang perlu digunakan oleh Sarawak. Dilakukan Kuan menanti di situ untuk menanduk bola keluar. Francis Kone ke belakang, kerembatan terus cantik terkena palang gol sayang yang dimiliki melalui rembatan yang cantik daripada Boris Kok, pemain daripada Kemboja ini. Hampir-hampir menggegarkan palang gol pasukan Kedah, pasukan Kedah FA dalam perlawanan pada malam ini.